Harimau Malaya bakal bertemu Timnas Indonesia sebelum kelayakan Piala Dunia 2026 Jun ini. Presiden FAM Dato' Hamidin Mohd Amin berkata ada kemungkinan pasukan Harimau Malaya bertemu Indonesia dalam aksi persahabatan sebelum kelayakan Piala Dunia Jun ini. Beliau berkata sebelum ini Presiden PSSI Erick Thohir telah mencadangkan agar perlawanan Indonesia dan Malaysia boleh direalisasikan. Erick Thohir menjemput Malaysia untuk bertanding tahun lalu, tetapi tidak pernah ada masa yang sesuai. Tetapi kini jika ada masa pada hari perlawanan FIFA tiada salahnya untuk berdepan pasukan kebangsaan Indonesia, ujar Dato' Hamidin. Sebelum ini pengerusi agensi pasukan Indonesia iaitu Sumarji membuka kemungkinan mengadakan perlawanan persahabatan pada 2 Jun 2024 sebagai persiapan sebelum menghadapi Iraq dan Filipina. Adakah perlawanan Malaysia dan Indonesia akan diadakan 2 Jun ini? Yang pasti perlawanan menentang Malaysia akan dijadikan momentum buat Indonesia untuk meningkatkan keyakinan sebelum berdepan Iraq. Manakala bagi Malaysia perlawanan menentang Indonesia menjadi persiapan terbaik sebelum menghadapi Kyrgyzstan dikelayakan Piala Dunia 2026 Jun ini.